Bersua kembali, pelajar Politeknik digesa untuk terus meningkatkan prestasi diri dengan menguasai pelbagai kemahiran abad ke-21 selain dalam bidang teknikal bagi memenuhi kehendak pasaran dan industri semasa. Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik JPP, Dato' Dr. Muhammad Ismail Abdul Aziz berkata, seseorang pelajar itu perlulah mempunyai kemahiran insania selain pengetahuan dalam pelbagai bidang alternatif bagi mempersiapkan diri mereka menghadapi cabaran revolusi industri keempat. Dato' Dr. Muhammad Ismail berkata kemahiran berkenaan termasuklah kemahiran berkomunikasi dalam bahasa asing, keupayaan menyelesaikan masalah secara kritis dan kreatif serta kemahiran kerja berpasukan. Tambah beliau, antara aktiviti yang boleh disertai pelajar bagi memupuk semua kemahiran itu termasuklah Festival Filem Pendek Politeknik PSFF 2017. 4.0 memerlukan creative thinking, problem solver, critical thinking, communication, dan kita lihat filem ni semua, pesta filem ni menunjukkan semuanya ada. Pelajar-pelajar politeknik bukan saja technical base, ya. Dia mereka juga boleh pergi ke left or right side of their brain, menunjukkan mereka ni boleh jadi kreatif. Kami memang menggalakkan sekarang ini, creativity is salah satu hasrat kita untuk menyediakan pelajar dalam 21st century. Bagi peserta, pengalaman membuat filem pendek dianggap mencabar namun membuka peluang mereka untuk mencuba perkara baru. So, saya take the challenge, saya jadi director and alhamdulillah with this great team, saya berjaya jadi director yang baik, diorang pun berjaya buat filem yang baik. Bila dia buka pertandingan macam ni, kita secara tak langsung menerima ilmu lain, pengetahuan lain untuk masuk bertanding. Julung kali diadakan Festival Filem Pendek Politeknik 2017 mengetengahkan 18 filem pendek hasil karya pelajar politeknik seluruh Malaysia. The Noble, karya pelajar politeknik Ungku Omar, berjaya merangkul filem pendek terbaik melalui festival itu.